Okey, assalamualaikum dan selamat sejahtera guys. Bertemu lagi dalam channel saya untuk review speaker-speaker AFCAD daripada negara matahari terbit iaitu Japan guys. Okey. Untuk review hari ni, review untuk speaker bantal model Kenwood. Yang sebelum ni saya pernah review model HP juga, tapi yang ni dia edition yang lain, iaitu model KSC770S. Okey. Yang ni dia model S. Okey, dia punya body pun warna silver dan boleh nampak kalau bahagian space dia tu. Kalau tengok betul-betul dengan mata kasar, dalam dia macam pearl, dia macam pearl white. Okey. Dalam ni pun dia punya cover ni, dia punya untuk speaker dia color pearl white. Okey, yang atas ni macam biasa lah, dia guna Omni directional sound lah. Twitter Omni kat sini. Brand Omni. Okey, model ni dia punya watt dia, tak silap saya, 120 watt. Nampak, kat sini boleh nampak kan, bila kena lampu dia macam pearl white sikit. Color dia memang pearl white lah, dia special sikit lah model ni. Okey, kat sini model dia KSC770S, 120 watt maximum power dia, nominal tidak tertulis, body made in Japan. Okey, model ni sebenarnya model 4-way yang boleh katakan bunyi dia memang mantap lah. Okay, sebelum kita review dia punya sound, kita review dia punya lampu dulu, dalam siang terang ataupun tak. Okay, ini waktu terang lah. Okay, boleh nampak lampu dia on off, on off. Kalau dalam terang kita buka lampu pun lampu dia boleh nampak, maknanya malam memang mantap lampu dia. Okay, ni on off, on off, on off. Okay. Dalam siang pun boleh nampak lampu dia, waktu malam memang mantap lah. Okey, tanpa buang masa guys, jom kita review dia punya sound. Kita nak dengar kepaduan bunyi sound Kenwood KSC770S 4-way 120 watt. Saya tukar lagu. Okay guys, kat sini dia punya ruangan angin ya. Boleh tengok sini. Guys, bunyi dia ni mempadu lah ya. Kalau dengar depan depan dalam handphone dia tak pastilah, kena guna earphone lah. Okay guys, yang baru jumpa channel saya, bantu saya tekan button like, subscribe, dan jangan lupa guys tekan loceng untuk you all dapat update-update video yang seterusnya. Sampai sini je, semoga video bermanfaat untuk semua. Okay, yang mana selalu support channel saya, thank you banyak-banyak. Jumpa dalam next video guys. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Salam PKP Satu Malaysia guys.